Beli pipi. Muka kita. Dalam lima. Apa berimbang? Berimbang. Imbang. Sekejap bro. Kalau memu ni. Ya kayu bro. Pak dia operator. Operator tu operator. Betul ni pelam bro. Di ke dua makin kerja nak ji. Ini berarti bapak-bapak yang lagi ngerujak buah berembang. Bapak-bapak yang lagi ngerujak buah berembang. Ini panir majinya, panir majinya. Ironi panir, mana dah tahan kah? Panir nama dah tahan mana dah yang? Mana tu? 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 Mana tu?